Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera uh, Hari ini kita bersama dalam program uh, Semoka Yang mana hari ini menampilkan Ustaz Haji Wan Roslan Wan Hamad Merupakan uh, esko anak muda uh, digelar begitu Ataupun rasminya adalah pengurusi jatuh kuasa Pembangunan belia, sukan dan juga NGO negeri Kelantan Pada 5 hari bulan uh, November baru-baru ini Diadakan uh, sidang belanjawan negeri Kelantan dan uh, umum mengetahui bahawa uh, bajet ataupun belanjawan untuk program belia adalah uh, sebanyak RM6.1 juta bagi program tahun hadapan dan dalam uh, suasana pandemik uh, COVID-19 yang masih uh, teruk melanda negara dan juga negeri Kelantan sendiri bagaimanakah bentuk-bentuk uh, program yang uh, yang mohamad uh, bayangkan ataupun uh, akan dilaksanakan pada tahun hadapan. Okay, terima kasih saudara Azman. Uh, saya ucap dan terima kasih kepada pihak yang berhormat Ustaz Datuk Bentar Kanan sebagai pimpinan Menteri Besar Negeri Kelantan yang menyediakan bajet uh, walaupun tak besar mana tetapi cukup uh, teruja kami anak-anak muda bagi merancang untuk pembangunan belia dan sukan pada tahun hadapan. Jadi bajet tersebut untuk kami realisasikan visi dan misi kami untuk melahirkan belia bermaruah. Belia bermaruah ni iaitu belia yang mempunyai jati diri dan penampilan saksiah yang terpuji. Maka daripada inilah maka kita akan rancang untuk melahirkan belia yang bermaruah, mempunyai jati diri dan penampilan saksiah yang terpuji. maka kita akan merancang dalam suasana pandemik Covid-19. jadi insya-Allah sedikit kelainan pada tahun lepas kerana banyak program-program yang kita turun ke bawah tidak dapat dijalankan. Walau bagaimanapun kita menyediakan, merancang, insya Allah akan diperincikan besok dengan pihak Rustia Belia dan Sukan Negeri Kelantan mm -hmm. bagi menyenaraikan program-program untuk pembangunan belia dan sukan. Kalau dulu contoh sukan kita boleh buat Liga elit Don. Mm -hmm. Kita uh, tampilkan seberapa ramai anak muda. Belia-belia mm -hmm. kita yang di kampung kita masuk kita minta dia orang ni hantar satu tim bola mm -hmm. setiap kampung ah maknanya satu dun tu lebih kurang 18 tim mm -hmm. kali 45 dun mm -hmm. kita melahirkan lebih kurang 700 tim pasukan ya? pasukan untuk bertanding dan kita mengasah bakar-bakar -baka anak muda ni mm -hmm. untuk kita buka peluang supaya anak muda ni dapat pendapatan kepada mereka melalui industri bola sepak contoh. Dalam masa yang sama kita nak mendidik belia ni mm -hmm. supaya pembangunan kepada jati diri dan penampilan saksi yang terpuji maka dengan cara ni lah kita dididik orang. Contoh kita mensyaratkan supaya player-player ni pemain-pemain ini berpakaian menutup aurat. Mm -hmm. Patuh syariat. Uh, Patuh syariat. Mm -hmm. Jadi alhamdulillah dia orang ni uh, mengikuti peraturan yang kita tetapkan ataupun kita minta you best urus tiap belia rasukan ni menyediakan tag-tag. Tak tak, tak apa ni yang pakaian dalam ni. Mm -hmm. Kalau yang pemain tak bawa kita suruh kita bagi dia. Mm -hmm. uh, maknanya bukan kata kita paksa dia orang sedangkan dia tidak ada kemampuan. Mm -hmm. uh, jadi kalau kalau tak ada kemampuan uh, kita minta uh, penganjur tu bagi dia pakai. Itu Ustaz ha. dengan suasana Covid-19 ini adakah banyak perbezaan ataupun akan dikekalkan bentuk program cuma dikurangkan penonton bola sepak ataupun bagaimana Ustaz? Jadi sekarang ini kita sedang menunggu SOP baru yang hmm. ditentukan oleh pihak kementerian ataupun hmm. pihak kerajaan dalam masa yang sama untuk kita membangunkan belia bila bola sepak ini tidak boleh dimainkan kerana sukan bersentuhan. Hmm. Kita tumpu kepada pembinaan belia dari sudut penampilan diri. Mm hmm. Ha, contoh kita upkan perkasakan dari sudut uh, penampilan saksiah ni maknanya kita perkasakan program Jentera. Mm hmm. Ha, ha, ah generasi okay, Jentera. Jadi eh, disebut berkaitan dengan Jentera. Ah. Ha, ha. uh, ah. baik Jentera, ustaz sebut Jentera dan juga kita ada satu lagi produk uh, adalah uh, Sidang Don Belia Negeri ha. Kelantan. Ah. Ha. Uh, eh dua ...produk ini dilihat sebagai pet projek ustaz... ...ataupun ya. yang diberi perhatian sepenuhnya... ...sepanjang setahun ataupun dua tahun lebih ini. Sejauh mana kejayaan program ini, Ustaz? Ya, Jentera ini ialah generasi sejahtera. Uh -huh. Visi yang uh, visi dan misi kita itu untuk melahirkan belia berumah ruah. Uh -huh. Jadi, oleh kerana petakbiran membangun bersama Islam ini... ...bermula tahun 90. Jadi, sampai sekarang ni, sudah 30 tahun. Uh -huh. Maknanya sudah umur belia dia orang ini. Uh -huh. Maka kita nak tampilkan inilah produk pemerintahan kita 30 tahun maka kita tubuhkan Jentera. Generasi sejahtera yang lahir tahun 90 maka kita latih dia orang ni kita ambil lebih kurang uh, kita pilih satu orang satu dun. Tapi yang mendaftar dengan kita 50 orang lebih. lebih. Maka bu uh, kita menubuhkan Kolej Jentera. Kolej ni bukan masalah institusi pengajian. Tapi untuk kita Uh, asah bakat dia orang ni untuk memberikan kemahiran dia orang ni dalam empat bidang je hmm. tu. Hmm. Orator, moderator, kelestarian, mm uh, dari sudut art dan seumpama. Untuk latih dia orang ni mahir dalam bidang ni. Hmm. Sebab ilmu dia dah rapat. Hmm. Ha, di sekolah, di universiti, pusat pengajian tinggi dan sebagainya. Memang kita gilap dengan ha, lebih baik. Kita lagi. gilap dengan lebih baik. Hmm. Hasil daripada kolej jentera ini, maka kita lantik dia orang ni ahli, ahli Dewan Undangan Negeri Belia. Hmm. Ha, adum Belia. Hmm. Ha, jadi kita adakan dia orang ni up lagi menjadi wakil-wakil rakyat mewakili don masing-masing dan kita bersidang dia orang ini dua kali setahun. Sejauh mana mutu perbahasan mereka di, di sidang? Setakat ini bila kita latih dia orang ini supaya dia orang ni sebelum berbahas prepare homework cari fakta-fakta dan kita bagi ruang bagi uh, surat kepada dia untuk memudahkan dia bagi ke jabatan-jabatan untuk mencari maklumat mm -hmm. dan dalam sidang dewan undangan negeri belia-belia ini kita tak ada blok pembangkang. Mm -hmm. Semuanya dia bebas untuk bahas apa-apa, memberi cadangan, pengesyoran dan seumpamanya kepada kerajaan mm -hmm. dan dia berhujah, dia mengeluarkan kenyataan dengan fakta yang tepat. Mm -hmm. Jadi inilah pesan Nabi, sebelum Nabi berhijrah ke Madinah Nah, Nabi sebut bayi uni ala an la tusyriku billahi syai'a. Ah, mm -hmm. ha, berjanjilah kepada aku supaya kamu jangan mensyirikkan Allah dengan sesuatu, jangan wala taznun, jangan kamu berzina, wala tusyriku, mm -hmm. jangan kamu mencuri. Dan satu lagi Nabi sebut wala taktubi buhtanin mm -hmm. baina aydikum wa arjulikum. Jangan kamu mengadakan bukti-bukti palsu. Mm -hmm. Jadi inilah kita nak didik belia kita mm -hmm. supaya bercakap benar. Mm -hmm. Kulil haq walakana murra. Walaupun dia sayang kepada kerajaan negeri yang berasaskan pentadbiran membangun bersama Islam tapi dia boleh mengemukakan hujah untuk membina kebaikan kepada kerajaan boleh dia mengkritik dan seumpamanya tapi mempunyai fakta yang tepat. Baik jadi, ini kita latih untuk, untuk 2021 adakah akan dikekalkan dua produk ini Agentera dan juga uh, insyaallah untuk 2021 ni dah tempuh dia orang ni dah habis dua hmm. kali bersidang kita tukar beli lain pula. Hmm. Uh, jadi uh, yang uh, yang sesi lepas Daripada ahli Dewan Negeri Belia ini hmm. ha, Ada di kalangan dia ni Sudah dipilih sebagai ahli parlimen pula hmm. ha, Bila ha, pergi ke peringkat negara hmm. Alhamdulillah ha, Sudah ada yang layak dilantik sebagai ahli parlimen Belia Dan ada yang dipilih sebagai value perdana hmm. Dan inilah ha, produk yang hmm. kita lahirkan Boleh Dan insyaAllah ]kan ha, Tahun depan ni kita mengharapkan lebih banyak lagi tokoh-tokoh anak muda belia kita yang kita latih ini dapat dimasukkan, dapat dipilih di peringkat negara dengan uh, apa credibility, kehebatan, kehebatan, kemahiran ya ada ini insya-Allah dia boleh ha, sampaikan maklumat dakwah mereka kepada belia di seluruh negara. Baik Ustaz. Kita bercerita tentang kejayaan Jentera dan juga belia-belia uh, di peringkat sidang DUN dan juga dipilih ke peringkat uh, sidang parlimen belia. Baik, uh, sedikit uh, cerita pahit mengenai belia juga di Kelantan apabila banyak uh, laporan media sosial laporan uh, akhbar menyebut bahawa uh, masalah penagihan dadah khasnya pil kuda di negeri Kelantan ini cukup uh, serius katanya uh, dan dikeluarkan uh, data dan juga mungkin laporan daripada AADK dan sebagainya jadi komen ustaz selepas 30 tahun kerajaan Islam di negeri Kelantan uh, mendidik anak-anak remaja ini di manakah cabaran yang masih wujud sehingga jika benarlah laporan itu apakah halangan-halangan dan cabaran yang masih kita perlu hadapi dalam menangani kes penagihan dadah ini Ustaz. Okay, terima kasih. Jadi saya baru pegang jawatan sebagai pengurusi Pemadam mm -hmm. agensi apa menangani dadah di Kelantan. jadi saya dilatih sebagai pengurusi di peringkat negeri Kelantan. Mm -hmm. Jadi banyak bersama dengan ADK agensi-agensi mm -hmm. Sempat -agensi sempadan Xsen dan sebagainya. Mm -hmm. Jadi Uh, kalau kita kaji dari sudut Kelantan ini Satu negeri yang sebenarnya uh, Produk ni bukan daripada Kelantan mm -hmm. Pilkuda yang disebut tadi Ketum mm -hmm. uh, Ekstasi dan sebagainya Ini bukan produk Kelantan Maknanya Kelantan ini diserang mm -hmm. uh, Kalau sejarah dalam China dulu Perancandu mm -hmm. China diserang Jadi kita Kelantan pun macam diserang Ataupun disebut sekarang ini Pintu masuk, pintu masuk. Sebab kita sempadan mm -hmm. Tapi kalau ikut keedah dengan serangan yang kita terima tu, anak muda kita ni tak ada yang baik. Mm -hmm. Tapi oleh kerana jati diri kita, anak muda kita yang hebat ni, dan kerjasama daripada agensi penguatkuasaan sempadan, PDRM keselamatan, AADK dan sebagainya, Alhamdulillah anak muda kita ni bertahan. Walaupun dari sudut datanya kita tinggi. Mm -hmm. ha, sebelum ini kita negeri pembangkang. Mm -hmm. Kita tak dapat kerjasama yang padu. Sebelum daripada ni? Ha, sebelum daripada mm -hmm. ini Itu kekangan kita. Mm -hmm. ...dia orang bergerak. Kita orang bergerak. Mm -mm. Tapi tidak bersama. Mm -mm. Alhamdulillah bila perubahan kerajaan terbaru ni ...kita seiring. Mm -mm. Alhamdulillah. Maka kita merancang... ...di mana aa, kali pertama MB telah dilatih... ...sebagai mm -mm. pengurusi MTMD, MTMD. Majlis Tindakan Memanggangi Dadah. Mm -mm. Ha, Kebangsaan Pekat Negeri Kelantan. MB jadi pengurusi kali pertama. Mm -mm. Maka kita boleh merancang. Jadi hasil daripada perancangan ini kita setuju negeri Kelantan ini kata banyak apa uh, datanya uh -huh. antara tertinggi dalam negara maka dalam negeri Kelantan ini jajahan yang paling tinggi ialah Penggalan Cepo. Penggalan Cepo. Ha. Saya ingat ke saya tumpat. sebab itu sempadan. sempadan. Uh -huh. uh, rupa-rupanya uh, ADK bagi laporan kepada kita Penggalan Cepo. Uh -huh. uh, dengan uh, ketua pengarah EDK Datuk Seri Zulkifli datang uh -huh maka dipilih pengkala cepat sebagai pilot projek kita. Mm -hmm. ha, majlis tindakan memang dah ada. Mm -hmm. Jadi kita ambil uh, apa? ah uh, fakta ataupun datanya yang mm -hmm. kita buat mm -hmm. bermula Januari hingga Julai mm -hmm. 2019. Mm -hmm. ha, datanya yang kita terima banding dengan Januari hingga Julai 2020. Mm -hmm. Berlaku penurunan. Ha, ini ni hikmat kita bersama sekarang ni. Mm -hmm. Di sudut umumnya kita masih tinggi tapi mm -hmm. bila kita buat program ni alhamdulillah ha berlaku penurunan. Contohlah sebagi ni hak yang YDK bagi dalam mesyuarat kita terakhir baru ni OKP orang kena pengawasan. Mm hmm. Ha 2019 seramai 594 orang. 1994. Ha bila kita buat pilot projek ni 14 tempat di seluruh negara. Hmm. Yang ke, eh, satunya di Kelantan, di Pekalan Cepa. Jadi, 2020 menurun kepada 423. Hampir separuh, tak. 171 menurun. Hmm. Jika Ustaz boleh kongsikan, bila sebut pilot projek tadi, ha. apakah bentuk program yang dijalankan? Bentuk program ini, kita buat kerjasama. Hmm. Semua agensi yang terlibat. Hmm. Ha, dengan belia, dengan jabatan agama, hmm. ha, dengan uh, majlis daerah, hmm. dengan pejabat tanah. Jadi, pengurusinya 20 ketua jajahan ketua jajahan jadi negerinya ketua jajahan hmm. dan dia boleh uh, buat program secara kerjasama semua agensi ataupun uh, NGO yang terlibat dan mungkin lebih banyak program penerangan dan uh, kesedaran begitu uh, penerangan kesedaran uh, menyantuni turun ke bawah Penguatkuasaan, tangkapan sebab itulah uh, datanya Kelantan masih tinggi Mm. Bagi saya, saya memberikan galakan kepada EDK, kepada PDRM, anggota penguatkuasaan sempadan supaya tangkap. Mm. Operasi teruskan. Mm. Perbanyakkan. Mm. Jangan hiraukan sebab bagi kita orang kerajaan, kita memberikan ruang sepenuhnya kepada agensi ini, penguatkuasaan keselamatan dan sebagainya supaya menambahkan lagi kekuatan operasi dijalankan supaya lorong-lorong tikus ataupun yang datang ah semua ni dapat dihapuskan. Jadi peringkat permulaan ni, uh, projek kita ni menampakkan peningkatan dari sudut uh, tadilah dada dan seumpamanya ketum. Ha, kalau kuasa pun tangkapan yang dia orang buat ni sampai berjuta-juta hmm, banyak teruskan ha, hmm. kita tak heran kalau sebelum ni kita takut dipolitikan sekarang ni kita tak perlu takut hmm. biarlah orang kata apa pun asalkan niat kita ni baik contoh saya diberi peluang 5 tahun hmm. Sebagai ibu berhormat sebagai pengurus beban Madap, maka tempoh 5 tahun yang saya bekerja bersama dengan ADK PDRM sebagainya hmm. untuk memerangi ha, dadah dan gejala-gejala yang berlaku di negeri Kelantan. Hmm. Kejayaan kita terpulanglah. Hmm. Kita usaha. Ha, kita usaha. Jangan kepada Allah. Ha, tawakal kepada Allah taala sebab itu adalah hak Allah bukan hak kita. Baik Jadi, saat. apa yang kita dapat kita bersyukur. Hmm. Okey baik, uh, isu itu agak berat. Uh, baik kita tinggalkan isu dadah seketika. Okay. Kita bincang mengenai uh, um, uh, kembali kepada berkaitan dengan bajet uh, Belanjawan 2021 Yang mana uh, disebut mengenai program Azziwash uh, Bantuan yang diberikan kepada anak-anak muda belia yang ingin uh, memulakan uh, kehidupan berumah tangga Dan uh, dalam uh, sidang Belanjawan tiap Hari disebut RM3 juta ...diperuntukkan untuk program aziwash Az ini untuk tahun hadapan. Jadi, bolehkah Ustaz berkongsi maklumat berkaitan... ...sudah berapa ramai yang menerima manfaat daripada program ini... ...dan mungkin perkara lain yang ingin disebut, Ustaz? Okey, terima kasih. Aziwash Az ini satu program yang kita buat untuk memudahkan... ...anak-anak muda kita uh, meneruskan uh, bahtera berumah tangga. Mm -hmm. Jadi, uh, memudahkan ini kepada mereka yang mempunyai kesukaran dari sudut perbelanjaan. Uh -huh. Maka kerajaan negeri uh, bersetuju untuk memberi bantuan uh, seribu uh -huh. kepada anak anak muda ni yang pendapatannya tak tak seberapa uh -huh. Atau di peringkat awalnya uh, pendapatan bulanan mereka ini 700 ke bawah. Uh -huh. Tapi bila kita tengok uh, apa taraf kemiskinan ni pendapatan ini sudah tinggi uh -huh. maka bermula pada tahun ini 2020 kita angkat mananya kelayakan untuk memohon program aziwah az ni Uh, paling kurang pendapatannya Seribu Sudah dilaksanakan tahun ini uh, Sudah dilaksanakan Jadi mana-mana Belia lah Bukan belia wanis uh, Setakat ini kita mampu untuk belia uh, Yang lelaki Pendapatannya Seribu ke bawah Boleh memohon Untuk mendapatkan bantuan kerajaan untuk memudahkan perjalanan majlis dia untuk menggalakkan anak-anak muda kita ni kahwin kahwinan kali pertama kali pertama lah tidak kali kedua atau <laughs> yang keberapa kita bagi satu ribu satu ribu ringgit ha, jadi memudahkan uh, ha, dia orang ni meneruskan uh, ha, rumah tangga jadi program ini bermula pada tahun 2011 lagi 2011 Ah ha, 2011 maknanya sampai sekarang ni sudah 10 tahun 10 tahun. Sepuluh so, tahun ni dengan bajet yang dikeluarkan oleh kerajaan setakat ni kerajaan membelanja 10 tahun ni hmm. sebanyak 23.5 juta. Ah ha, melibatkan 23500 orang lebih. Hmm ha, anak belia kita. Ha, walaupun orang kata Kelantan ni apa duit banyak, duit tak ada. Ah ha, YB be dia berpoya-poya ke apa dah. Ha, tak ada. Ni bagi anak muda saja kita bagi. Ni untuk azwa hmm. tu tak termasuk lagi usahawan hmm, ke bantuan-bantuan lain bantuan al itam ke sebagainya banyak lagi hmm. tapi biarlah yang yang pentingnya kita melaksanakan tugas ini hmm. supaya anak-anak muda belia kita ni boleh meneruskan kehidupan dia hmm. berumah tangga setakat ni itulah baik ya buat kita ke agenda sedikit sukan bila disebut bahawa Kelantan mungkin kita ni akan menjadi tuan rumah kepada sukan Malaysia ataupun sukma setelah hampir 30 tahun ataupun 30 tahun kerajaan uh, Kelantan berdiri uh, belum pernah diberikan peluang sedemikian rupa. Uh, namun sejauh mana sebenarnya kita negeri Kelantan bersedia untuk menerima penganjuran yang yang besar sebegini sebenarnya Ustaz. Eh okay, terima kasih. Jadi sebenarnya inilah kali pertama Kelantan dipilih sebagai tuan rumah Sukma. Mm -hmm. Yang sukan paling berprestis paling berprestij dalam negara. negara kita lah. Mm -hmm. Ha, jadi sebelum ini kita tidak diberikan peluang ha, Secukupnya Bila berlaku perubahan hikmat Allah Ta'ala hmm. Berlaku perubahan kepimpinan peringkat negara hmm. Maka akta Majlis Sukan Negaranya Ialah pengurusi Majlis Sukan Negeri Dilantik oleh Yang berhormat Menteri Dengan persetujuan Menteri Besar hmm. Jadi Menteri itu ha, Rujuk kepada akta Maka Kelantan salah satunya negeri Tidak diberikan hak ha, sepenuhnya mengikut akta mm. maka saya sebagai pengurus sihat kuasa belia dan sukan telah dipilih uh, dicadang oleh Menteri Besar dan dilantik oleh yang Berhormat menteri mm. bermula tahun 2019 mm. Januari jadi first meeting lagi saya sudah mengemukakan minat kita Kelantan untuk menjadi tuan rumah sukma mm. uh, di mana Kelantan ini belum pernah lagi berbanding dengan negeri-negeri negeri lain sudah second round mm. ada setengah tu masuk third round yang ketiga dah. Jadi kita Kelantan ni belum lagi. Jadi Belum pernah sejak sebelum Merdeka? Sebelum Merdeka. Selepas Merdeka. Selepas Merdeka. Maksudnya setakat dianjurkan Sukumar ni Kelantan belum lagi. Memang belum pernah. atlet least dihantar setiap kali ke Johanan. Hmm, hmm. Cuma tua rumah belum lagi. Belum pernah. Perlis yang kecil pun sudah menjadi tua rumah. <laughs> jadi tujuan sayanya sebab... Yang pertama saya kemukakan alasan kepada menteri. Sebab Kelantan... Ha, tidak terkecuali memberikan sumbangan uh -huh. kepada negara dalam pembangunan sukan dan kita dapat lahirkan atlet-atlet yang hebat di peringkat Olimpik, di peringkat ASEAN, ha, di peringkat Asia dan seumpamanya. Uh -huh. ha, tidak terkecuali Kelantan juga memberikan sumbangan dalam pembangunan sukan negara. Tetapi Kelantan tidak diberikan hak ataupun kemudahan infra yang secukupnya. Uh -huh. Maka sebab itulah alasan saya mahu minta ...supaya Kelantan diberi hak untuk menganjur sukma yang keseterusnya. Maka dibincangkan dalam mesyuarat Majlis Tertinggi, Majlis Sukan Negara. Akhirnya yang berhormat menteri setuju untuk diberikan hak penganjuran kepada Kelantan... ...untuk siri yang ke-22. Pada tahun 2000? Asalnya 2004 tapi oleh kerana pandemik hmm. maka Johor telah tunda ke-2022... Maka 2024 balik kepada Majlis Sukan Negara. Dan dua tahun kemudian pula turun ke Kelantan. Jadi dijangka pada tahun 2026. Haa, 2026. Jadi kesediaan kita, kemampuan kita, komitmen kita. Maka dalam bajet baru ini, negeri telah meluluskan bajet 16.25 juta. Ini sebagai satu komitmen kesungguhan kita. Di mana kita telah menyediakan tapak di Bukit Merbau. Ha, seluas 320 hekar. ha, dan tapak itu sudah kita buat pengambilan dan kerajaan akan buat uh, jalan untuk menuju ke uh, komplek uh, sukan tersebut sejauh 2km uh, semuanya bajet itu lebih kurang dianggarkan 16.25 juta siap semua, tapak, jalan semua sekali uh, dan lebuh raya akan dibina, ada exit uh, ke Madinah atau Riyadhah kita namakan kompleks sukan ni. Ha, kompleks sukan, ini. sukan hmm. tu dengan nama Madina atau Riyadha ataupun hmm. Sport City Bukit Merbau. Ha, Bukit Merbau. Hmm. Ha, jadi siap semua maka tanggungjawab Majlis Sukan Negara, Kementerian Belia dan Sukan ataupun kerajaan persekutuan datang buat ha infra sukan. Hmm. Stadiumnya, hokinya, stadium tertutup multi multi purpose uh, dan sebagainya, pusat-pusat latihan dan sebagainya, asrama dan sebagainya di kawasan yang kita sediakan. 320 hektar. Jadi tempoh 6 tahun yang disebut tadi ya. Sejauh mana optimisnya Ustaz Bahawa 6 tahun ini fasiliti ini Termasuklah uh, Madinatul uh, Riyadhah tadi ya. Bukit Mabau ini akan siap Jadi Alhamdulillah Dalam ESKO uh, lepas Kerajaan sudah bersetuju Saya mengangkat cadangan ini Untuk menubuhkan Sekretariat Sukma hmm. Kelantan hmm. Dan kerajaan meluluskan bajet 2 juta Mm -hmm. Jadi sektor ini kita akan tubuh dengan diangkoti oleh seramai uh, lebih kurang 30 orang mm -hmm. pegawai mm -hmm. untuk menguruskan uh, tuan rumah sukma mm -hmm. Jadi dia lah orang kebicaraan dan sebagainya dan kita pun telah uh, selesai membuat VM, Value Management mm -hmm. bersama dengan Kementerian Belanda Sukan, APU mm Semua -hmm. EPU, Uh, semua agensi-agensi terlibat JPN dan sebagainya, JKR dan sebagainya, Majlis Sukan Negeri, Majlis Sukan Negara, mm -hmm. Kita buat di Kota Baru tiga hari dan kita semua uh, agensi-agensi terlibat itu telah menyenaraikan keperluan-keperluan bajet-bajet yang dianggarkan dan kita bulan lepas sudah kita angkat kepada Kerajaan Persekutuan melalui Majlis Sukan Negara, Kementerian Majlis Sukan. Uh, semua infra yang kita cadangkan di Kelantan ini uh, berjumlah lebih kurang enam ratus juta. Hmm, hmm, hmm. Jadi sekarang ini kita menunggulah. Dia orang nak bagi berapa kepada Kelantan... Hmm. Contoh nak bagi RM100 juta ke... rm juta tu kita akan cover lah... Hmm. Negeri akan cover lah... Contoh... Jadi sekarang ni... Kita sudah hantar... Kepada... Uh, Kerajaan Persekutuan... Kementerian Bilang dan Sukan, Inilah... Infra yang diperlukan... Oleh Kelantan... Untuk menjayakan Sukma yang ke-22 nanti... Baik Ustaz... Uh, itu berkaitan dengan Infra... Uh, sebolehnya rakyat Kelantan... Bukan setakat Kelantan ini menjadi tuan rumah kepada Sukma tetapi kita juga mahu menjadi juara kepada penganjuran pada tahun 2006 nanti, 2026 ya. nanti. Jadi, bolehkah Ustaz berkongsi sedikit berkaitan uh, plan pembangunan atlet-atlet yang sedang ya. Ustaz usahakan? Ya. Kita pun mendapat nasihat daripada Johor sebab uh, dua, tiga kali pun kita bawa pegawai-pegawai kita ke Johor uh, bagaimana kita nak menjadi tuan rumah Sukma ini. Uh -huh. Jadi, Johor menasihatkan supaya selain daripada infra yang kita rancang, kita juga kena merancangkan pembangunan atlet atlet ya yeah. ha, maka saya pun arahkan MSN supaya buat Walking paper mm. macam mana ha, Johor cakap jangan kita hanya menganjur saja mm. ha, kita menganjur tapi pingat bantai ke orang <laughs> lain <laughs> ha, jadi kita menganjur kita pastikan sukan yang dianjurkan di sini ada peluang untuk kita dapatkan pingat <laughs> jadi yeah, yeah. kita sudah buat plan apa uh, planning uh, pembangunan atlet alhamdulillah dalam bajet baru ni kerajaan meluluskan sebanyak 2 juta mm -hmm. walaupun tak banyak tapi kesungguhan kerajaan dalam bidang sukan untuk mm -hmm. membangunkan dan untuk mencapai target yang kita kendaki mm -hmm. dalam sukmati jadi pihak MSN telah menggariskan a 2 3 plan yang dikemukakan contoh kita buat program kijamas. Mm hmm. Program uh, pelapis. Mm hmm. Program bakat baru. Ya. Bakat baru ni untuk cilik. Mm hmm. Uh, yang umur sekolah rendah mm -hmm. kita kena pasti yang ada potensi, ada talent yang baik kita asuh. Mm hmm. Kemudian kita asuh baik kita nak naik kepada program bakat. Mm hmm. Nah, program bakat sebab atlet Sukma ni berumur 21 tahun ke bawah. Mm -hmm. Jadi dalam program bakat ni kita hantar penyertaan ke mana-mana kalau dia ni mampu mencapai pingat hmm. ataupun juhan dalam acara-acara pertandingan kita masuk dalam program kijamas. Hmm. Kijamas ni maknanya hot ni ni hot boleh capai pingat emas ataupun perak cream of the cream. Cream of the cream. Hmm. Jadi inilah yang kita apa perancangan pembangunan atlet. Dan kita lebih tumpukan kepada program-program yang boleh memberi impak yang tinggi mm -hmm. Contoh Satu atlet Dia boleh capai 3-4 pingat mm -hmm. Contoh-contoh sukan ya Contohnya olahraga Olahraga Contoh angkat berat mm -hmm. Dia banyak kategori kan mm. Seorang itu boleh banyak Kategori Jadi seorang itu kadang-kadang dia, dia boleh 5 pingat mm. Kalau bola contoh Bola sepak mm. Satu tim mm. 30 orang Satu je pingat Satu pingat emas saja <laughs> Satu pingat emas <laughs> Jadi <laughs> Untuk plan ini Sudah mm. su Kita sudah Beli mm. Haa Jurulatih luar daripada hmm. Georgia Georgia Slavers kita beli Slavers. Datang sini hmm. Dan dia setuju hmm. Dan kita dah sign dah perjanjian sini hmm. Dan sekarang ni kita tempatkan di Sekolah Menengah Putera hmm. Sekolah Sukan kita di Kelantan Sekarang ada di Kelantan? Ada dah hmm. Bermula pada bulan ni hmm. Dan melatih atlet-atlet ol olahraga kita hmm. Dan pengalaman yang kita ambil jurulatih daripada Georgia ni dia pernah melatih atlet Singapura sampai boleh pingat Olimpik. Hmm. Ha, di sinilah. Datang sini, saya tanya dia, hmm. apakah rahsia? Hmm. Ha, Selevers ni boleh latih atlet Singapura sedangkan Singapura ni negeri yang kecil. Hmm. Bilangan penduduknya kecil daripada kita Kelantan. Siapa boleh siapa pingat Olimpik di Olimpik hmm. ni? Pingat emas Olimpik ini? Hmm. ni dalam bidang olahraga. Hmm. Dia cakap satu je hmm. kuncinya. Kata apa? Rajin. Rajin. Ha, rajin. Sebab rakyat Singapura ni lebih lah makan nasi macam, macam kita juga. Besar kecil pun sama kita <laughs> jelah. Maka mm. kuncinya rajin. Mm -hmm. Maka saya minta dia supaya latih atlet kita ni supaya rajin. Mhm. Mm ah uh, contohlah dalam pepatah Melayu kan, kura-kura tu boleh menang dekat atas arnab. Kenapa rajin? <laughs> dia selalu berjalan, dia ni lembut. <laughs> arnak ni mempunyai segala kelengkapan, kehebatan, mm -hmm. tapi kalah kerana lalai. Mhm. Mm uh, buat kerja, lekor. Mhm. Mm jadi inilah yang saya nak asaskan atlet kita ni hmm. supaya rajin insyaallah boleh kejayaan insyaallah 6 tahun yang ada ni boleh tahun. digunakan sepenuhnya untuk kita ber ber uh, menyediakan prasarana dan juga pembangunan kepada atlet. InsyaAllah. Selain daripada itu hmm. saya juga uh, contoh baru ni kita hmm. jemput Om Kim Sui Om Kim Sui hmm. ya jurulatih. Ah uh, jurulatih bola hmm. sepak, sepak. kebangsaan kita buat seminar jurulatih. Hmm. Kita kumpul jurulatih jurulatih bola hmm. di uh, Riverview hmm. Dan saya minta jurulatih ni supaya latih pemain bola ni bukan setakat nak menang. Mm -hmm. Supaya dia mikir luar kotak sikit, kita Kelantan ni boleh bina satu orang panggil passing. Mm -hmm. Passing main. Kalau Brazil ni sambar Brazil. Oh, sambar. Ha, kena fikir gitu juga. Biar kita ni ada pattern permainan Kelantan. Ah ha, lagi menarik. Kau kata Brazil ada sambar, Kelantan pun ada sambar sama apa. Ha, tak ataupun buduh ikutlah. Ah, ha, itu yang pentingnya supaya jurulatih kita ni mik kisah patah hantu. Mm. Saya minta mm. jangan setakat fikir nak menang semata-mata. Mm. Tapi kena fikir ke arah tu juga. Mm. Baru maju. Betul. Kemudian saya kumpul pula persatuan-persatuan sukan. Mm. Nak upkan dia orang ni supaya dia ada strategi planning, dia ada target, dia ada SWOT uh, analisis dan sebagainya supaya dia ni bersama dengan Majlis Sukan Negeri untuk kita bangunkan atlet untuk mencapai kejayaan 2026 nanti. Ha. Jadi kalaulah perancangan ini berjaya sepenuhnya insya-Allah. Ha sekurang-kurangnya kita meletakkan sasaran empat teratas. Insya-Allah. Ha, insya Ataupun Allah. juara Ustaz. Juara. <laughs> ya. Baik Ustaz. Kelantan kita dikenali sebagai kerajaan Islam negeri Kelantan. Banyak program, banyak pembangunan yang dilihat selari dengan Islam dan uh, juga merujuk kepada penganjuran sukma nanti uh, sebagai contoh adakah Kelantan kita ada sedikit ruang ataupun hak sebagai penganjur untuk menetapkan garis-garis uh, panduan yang uh, mungkin boleh dilihat uh, ikut dengan syariat Islam sebagai contoh menutup aurat kepada uh, semua atlet bagaimana komen Ustaz? ya sebab kita Kelantan membang bersama Islam asasnya kita bukan menyekat ha? sebab uh... Allah SWT sebut wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Allah sebut aku jadikan manusia ni ha, bukan apa-apa adalah semata-mata untuk mengabdikan diri kepadanya. Jadi sebab tu Kelantan meletakkan asas membangun bersama Islam untuk menepati kehendak Allah Taala. Jadi begitu juga bersuka, jangan kita negatifkan suka. Sekarang ni orang nampak suka ni negatif. Suka ni haram. Suka ni berdosa. Jadi kita Kelantan meneraji perubahan. Saya nak supaya ubah minda masyarakat supaya sukan juga sebagai ibadat. Mm -hmm. Kalau bertani satu ibadat, sukan juga sebagai satu ibadat. Maknanya kita nak atlet-atlet kita bermain sukan juga dapat pahala. Ha. Ha. jadi contohnya Islam ni bukan payah. Contohnya hukum turun supaya kita menutup aurat. Mm -hmm. ha. Jadi itu hukum asas. Menutup aurat. Kemudian diterjemahkan oleh budaya masing-masing. Uh -huh. ha, kalau kita di Malaysia, di Kelantan. Yang perempuan pakai baju kurung. Menutup aurat. Uh -huh. Sebab Islam kata itu auratnya. Macam mana? Kau terjemahlah mengikut budaya masing-masing. Kalau di Punjab. Punjabi. Ha, pakai yang separuh. Ha, kita baju kurung. Dia separuh. Ha, contohlah. Kalau di Arab. Oh, pakai ini. Pakai jubah. Budaya dia orang mm. Jadi saya nak Supaya dalam bersukan Macam mana Menutup aurat Cara bersukan Jadi sebab itulah Kita Kelantan didik Anak-anak kita Contoh dalam Liga Elit bola ni Sebelum dia orang berlawan Kita buat sembahyang di Padang Dan kita jemput pegawai agama kita Unit Halakut Memberikan tazkira 5 minit ya Bukan panjang Supaya kita main ni ha, Jangan menggunakan emosi Jangan bertengkar Jangan bergaduh Alhamdulillah. Ha kita dapat kurangkan pertengkaran di kalangan pemain-pemain dalam liga elit dong kita ni 700 pasukan. Uh -huh. Alhamdulillah. Jadi inilah yang kita nak terapkan. Ha sebab Sukma ni 6 tahun lagi, panjang lagi masa. Cuma kita bukan sebut saja tapi kita buat. Ha contoh macam mana suka renang. Ada wartawan tanya saya, macam mana renang ustaz? Uh -huh. Kenapa? Saya tanya kenapa? Sebab renang ini suka sunnah. Hmm. Kenapa nak dinegatifkan? Hmm. Jadi sepatutnya suka sunnah ni kita kena amalkan dalam hmm. kehidupan kita. Hmm. Maka saya telah melancarkan kelab Asibah. Hmm. Kelab renang, saya pilih 20 orang. Hmm. 10 lelaki, 10 perempuan dan kita ajar cara menepati syariat. Hmm. Ha, jadi lepas ni nampak berjaya kita. Inilah contoh yang kita nak buat kita bukan cakap saja. Kita tunjuk, kita M buat Modelnya dulu. Modelnya diwujudkan. Ha, contoh bina badan. ada ha, dah aurat. Mm. Kita buat awang selamat. Awang selamat ya. Ha, kita bagi contoh dulu. Mm. Barulah orang selesa. Hmm. Ha, ni kita kata kau tak betul. Mana alternatifnya mm. Tak ada. Jadi orang tercari-cari macam mana Islam yang sebenarnya. Mm. Kita bagi contoh. Sebab itulah kita ingat arwah tu guru sebut. Ha. Mula-mula ha, dia masuk pejabat dia panggil pegawai, pegawai negeri supaya alihkan wang hmm. dalam bank konvensional untuk dimasukkan masuk dalam bank, bank, bank Islam kaunter Islam, Islam. Ha. Hmm. supaya urusan kewangan ini mendapat barakah ha, betul dengan kehendak syariat Allah Subhanahu hmm. taala jadi daripada itulah barulah kita dapat barakah keberkatan Jadi rezeki termurah yeah, ya yeah. oh, walaupun uh, Kelantan tak banyak sumbernya tapi hmm. berkat berkat ni mana apa tahan lama hmm. Jadi duit sikit tahan lama. Mm -hmm. Orang yang duit banyak tak tahan lama. Mm -hmm. Jadi inilah kelebihan Kelantan boleh sampai 30 tahun. Walaupun yeah, yeah. duit tak banyak tapi tahan lama. Jadi inilah yang kita nak dalam bersukan juga bila kita patuh syariat kita dapat berkat. Berkat ini pemain mendapat keamanan, kesejahteraan, keselamatan dan kejayaan. Mm -hmm. Jadi insya-Allah Kelantan akan muncul sebagai negeri meneraju perubahan. Yeah, yeah. Jadi kita kena berani. Sebab sukan ini salah satu lagi aspek yang perlu kita bawa perubahan supaya menepati syariat yang dikendaki oleh Allah Subhanahu Taala. Jadi itulah saya juga menyeru kepada semua berilah bantuan kepada kita untuk mencapai tahap yang dikendaki oleh Allah Subhanahu Taala. Baik Ustaz, ramai yang uh, cuba untuk uh, bertanya kepada kerajaan negeri sejauh mana pelaksanaan manifesto yang kita sebut uh, berkaitan belia dalam PRU 14 tempoh hari antaranya dalam uh, tawaran ke-11 uh, dalam uh, program pembangunan belia bermaruah uh, disebut antaranya berkaitan dengan azuwa yang Ustaz sebut tadi uh, syarat kelayakan daripada RM700 uh, dinaikkan kepada RM1000 dan sudah dilaksanakan pada tahun ini baik, antara lain juga disebut sebagai untuk melahir dan membimbing seribu orang usahawan belia dan juga seribu orang usahawan tani sejauh mana program ini sudah kita buat Ustaz? Uh, terima kasih. Uh, saudara Nazman, ah uh, soalan ya. Uh, cukup baik. Sebenarnya saya pun tunggu-tunggu juga <laughs> uh, Sebab kita belia memang kita tumpu untuk membangunkan belia dan aspek pekerjaan kepada belia ni bukan setakat sebagai pegawai macam Nazman. Hmm. Ah uh, maknanya pekerjaan kepada belia kita ni apa bentuk pekerjaan yang boleh berikan mm -hmm. pendapatan pendapatan kepada mereka belia kita. Jadi uh, kita latih belia kita ni supaya mencari ruang-ruang untuk menambahkan pendapatan. Uh -huh. Salah satu je, contohnya melalui sukan. Uh -huh. Okeylah liga-liga dia Liga, tak ada dah. Ah yeah, yeah. uh, macam tahun lepas ni 20 orang lebih ditawarkan bermain dengan uh -huh. kelab-kelab luar. Uh -huh. uh, boleh memberikan menjana pendapatan. Uh -huh. Begitu juga dalam uh, memberikan ruang untuk belia kita ni uh, menceburi dalam bidang-bidang yang boleh memberikan pendapatan. Uh -huh. Dengan pandemik uh -huh. COVID-19 bila tahun lepas uh, bulan puasa nak kerajaan negeri tidak benar buka bazar Ramadan melalui SEDC kita buat uh, e bazar e bazar ya uh, e bazar melalui online terpahan. bila kita cek dengan SEDC cukup mendapat sambutan yang menggalakkan maknanya uh, belialah banyak buat program e bazar ni hmm. ataupun menyahut cabaran, uh, menyahut cabaran uh, kerajaan ni hmm. maka hasil daripada itulah kita melalui youbest kita mengadakan kursus online business mm -hmm. online anak uh, latih belia-belia kita supaya berniaga melalui online sebab itulah kita tengok muncul belia-belia kita tu sudah menjadi jutawan mm -hmm. contoh yang masuk sekarang ni Syahmi Production mm ha -hmm. yang dia buat YouTube dan sebagainya cerita, cerita pendek dan sebagainya dan uh, wujudnya apa uh, ushan usahawan yang melalui online ni ...bercambah dengan begitu cepat. Dan melalui kita, kerajaan negeri... ...minggu lepas, saya... Uh, ...buat kerjasama dengan... ...Institut Malaysia Kelantan. Uh -huh. Profesor uh, Dr. Nik Mahiran... Yeah, ...bersama yeah. dengan Dr. Anis dan... Uh -huh. ...gawai dia datang ke sini. Uh -huh. Kita bincang untuk... Uh, memperkasakan lagi belia kita dalam uh -huh. bidang... Uh, ...usahawan. Uh, Jadi, insyaAllah UMK akan... ...hantar kerja, kerja kepada saya... ...di mana kita nak menyasarkan seribu usahawan belia. Mm -hmm. Ha. Jadi insya-Allah dengan apa bazar Tekuanis MPKB yeah, yeah. Ha yang akan dibuka pada tahun mm. depan ni dengan kerjasama ha, portfolio usahawan mm -hmm. kita nak pilih belia kita dan akan dilatih oleh UMK dan ha, UBES ini ha, portfolio saya ini akan membantu belia-belia ni dan akan dijadikan contoh model ha kepada umum Ha, dan kita akan tempatkan di bazar ni, belia-belia yang kita latih ni, ha, supaya uh, terus maju membangunkan diri dan masyarakat dengan usaha-usaha yang, yang dan semenikian. Dan angka 1,000 itu Ustaz yakin dapat dicapai sebelum, sebelum berakhirnya penggal pilihan Raya ni? InsyaAllah. Insya Sebab sekarang ni banyak dah dibawa SEDC melalui usahawan, uh, sudah banyak dilahirkan. Dan uh, portfolio pertanian uh, sudah uh, sudah menjalankan. Dan menuju kepada sasaran tersebut untuk mencapai seribu usahawan tani. Hmm. Banyak sekarang ini anak muda kita uh, ikan dalam sangka, hmm. uh, tanam nenas, uh, kelapa hmm. uh, dan seumpamanya. Dan melalui majlis belia Kelantan dan persatuan-persatuan belia NGO-NGO yang kita uh, garapkan supaya kita mencapai. InsyaAllah seribu usahawan tani, seribu usahawan belia dapat kita capai sebelum PRU 15. Hmm. Itu usaha kita. Yang tercapai itu, terpulanglah kepada Allah SWT untuk hmm. memudahkan. Apapun, kita berdoa kepada Allah Taala supaya memudahkan hmm. perancangan kita supaya siapa target dan belia kita ni maju ke hadapan, insyaAllah. Baik, Ustaz. Tahun 2021 yang akan uh, datang. Ya. Disebut ramai sebagai satu tahun yang cukup berjaya. Uh, uh, penuh dengan cabaran setelah 2020 yang kita lalui tahun ini uh, diuji dengan uh, pemecatan perben, diberhentikan kerja uh, di di di, di, di m, berbagai uh, masalah ekonomi yang melanda keluarga dan masyarakat uh, dan banyak lagi jadi harapan ustaz kepada belia di luar sana dalam menghadapi 2021 yang kita harapkan menjadi tahun uh, itu tahun pemulihan kepada semua ya kalau kita tengok pada asal kejadian manusia sejarah-sejarah zaman Nabi sampai sekarang Allah tidak menyekat rezeki seseorang. Sebab dalam kitab sebut aku buat manusia Allah sebut aku buat manusia, aku buat seluruh rezeki. Ha, nah, cuma kita kena berusaha. Jadi kita berada dalam suasana baru. Norma baru. Pintu rezeki masih terbuka. Sebab itulah Allah sebut innallaha la yugharim yughayrima biqaumin hatta yughayrim bi anfusihim. Allah tidak akan mengubah nasib sesuatu kaum. Sehingga kaum itu sendiri yang mengubahkan nasibnya. Maka dalam norma baru. Kita menggarapkan anak-anak muda. Menyeru supaya kita berikhtiar mencari idea. Untuk kita menambahkan pendapatan. Ha, ha, jangan kita fikir ha, kerja ni sebagai pegawai. Nak, nak, nak ganti YB 5 tahun sekali. Seorang. Nak ganti DO. Nanti pension 60 tahun. Ha, maknanya kita kena berikhtiar berusaha. Sebab itulah. Nabi sebut 9 per 10 rezeki ni datang daripada usaha sendiri iaitu berniaga dan seumpamanya. Jadi itulah yang kita uh, yang kita garapkan di Kelantan. Kalau tengok kepada perkembangan KDNK, Keluaran Dalam Negara Kasar yang dikeluarkan oleh pihak kerajaan di mana Kelantan mencapai pertumbuhan ketiga tertinggi dalam Malaysia, uh -huh. 5.3%. Ah uh -huh. berbanding di peringkat negara 4.3. Nah, Mananya kita Kelantan ni Nombor tiga hebat dah ni Perkembangan hmm. Sebab itulah kita tengok Kelantan ni maju Dengan apa Nasi air dinginnya hmm. Dengan ikan bekoknya Industri dan hmm. lah, sebagainya hmm. Mananya maju baik eh, Kelantan Dengan sorundingnya Macam-macam uh, hmm. Jadi inilah yang kita uh, Nak Supaya Rakyat Kelantan ni Berusaha Sebab itulah Zaman Tuk Guru lagi Sampai sekarang uh, Datuk uh, MB kita Datuk bentara kanan. Nah, menurutkan ada satu guru, pasar-pasar yang kita ada ni dinamakan dengan wanita. Pasar Siti Khadijah, pasar Sumayyah, Siti Aisyah menggambarkan golongan wanita belia wanis juga kuat bekerja. jadi inilah yang menyumbang kepada kekuatan ekonomi yang ada di Kelantan. Jadi insya-Allah terasa dengan kemampuan rakyat Kelantan belia-belia ni Mampu ha, negeri Kelantan mencapai kemajuan InsyaAllah Baik Ustaz, terima kasih uh, Begitulah uh, hari ini program semuka kita Untuk siri yang pertama uh, Dengan yang berhormat Ustaz Haji Wan Roslan Wan Hamad Esko anak muda kita Dan terima kasih sekali lagi Ustaz Sama -sama. Uh, Sudi uh, menjadi tetamu bagi program uh, kali yang pertama kita pada hari ini InsyaAllah Kita akan bertemu lagi uh, dalam program dan siri yang seterusnya InsyaAllah Sekian okay. Terima kasih